binti Zeliman Al-Alyawi. Ahmad Aryan binti Muhammad Alias. Muhammad Syamil Hakimi bin Sukimai. Alicia Afia binti Azli. Amiratul Syuhada binti Ahmad Saifuddin. Azain Syafiq bin Saiful Anwar. Haikal Muzaifi bin Azri. Indah Hasana binti Nazrul Azhar. Muhammad Amirul Zishan bin Rana Muzaffar Ali. Muhammad Syamil Iskandar bin Zakaria. Muaz bin Hashim. Muhammad Amir bin Muhammad Ashwar. Muhammad Ali Hazri. Muhammad Ali Hazri bin Muhammad Samsul. Muhammad Ashik Jamal bin Muhammad Zulkifli Khan. Muhammad Danish bin Nur Azman. Muhammad Iskandar Amir bin Aidil Fikri. Muhammad Salini bin Muhammad Faris. Muhammad Zaid bin Muhammad Helmi. Nabila Irdina binti Nurdin. Nabila Maisara binti Khairul Nizam. Nur Afrina Alia binti Nazri. Nur Iman Safia binti Mion Fadlisha. Nurul Atika binti Muhammad Zain. Nurul Nagibah binti Nazaruzamai. Siti Adawiyah binti Mazlan. Dan Wan Kisina binti Wan Abdullah. Oke, seterusnya untuk anak-anak dari lima solaris dimulakan. Adlin Zulaika binti Zeriman Al-Alyawi. Ahmad Aryan binti Muhammad Alias. Muhammad Syamil Hakimi bin Sukimai. Alicia Afia binti Azli. Amiratul Syuhada binti Ahmad Saifuddin.
Azaim Syafiq bin Saiful Anwar. Faiz Al-Fahmi bin Abdul Razak. Haikal Zaifi bin Azri. Indah Hasanah binti Nazrul Azhar. Muhammad Amirul Zishan bin Rana Muzaffar Ali. Muhammad Syamil Iskandar bin Zakaria. Muaz bin Hashim. Muhammad Amir bin Muhammad Ashwar. Muhammad Ali Hazri. Muhammad Ali Hazri bin Muhammad Samsul. Muhammad Ashik Jamal bin Muhammad Zulkifli Khan. Muhammad Danish bin Nur Azman. Muhammad Iskandar Amin bin Aidil Fitri. Muhammad Salihin bin Muhammad Faris. Muhammad Zaid bin Muhammad Helmi. Nabila Irdina binti Nordin. Nabila Maisara binti Kairuniza. Nur Afrina Alia binti Najri. Nur Iman Safia binti Mio Fadlisha. Nurul Atika binti Muhammad Zain. Nurul Nakibah binti Nazar Zamai. Siti Adawiyah binti Mazlain. Dan Wan Kristina binti Wan Abdullah. Okey, seterusnya untuk anak-anak dari Lima Solaris dimulakan. Okay, bagi semangat, bagi semangat.